nak nginap mama nak. Ulululul mamamnya dia tu. Sedapnya dia mamam tu ni. Kami ni kena nak melanjai ma. Kami ni nak besar kami ni ya anak. Nak besar kami ni mana? Kapal laut nak. Kapal laut. Mama buat pergedel nak. Tak, ya nak. Itu tak. Bel mandi lah bel. Tak gue papa-papa di rumah ni ni hitam lah. Motor. Dan. Nilo i ban. Ban motor. Aina. Ni. Jalin cek nak. Nak. Anu. Ngebut tu wak. Ya, itu ya. Donat. DED. Donat lagi. Mana dia anak bujang ni? Kiano dari kinaan? Abel pun dari kinaan? Bel, pantau mama ni dia. Ba, ba. Pantau ba. Mandi, mandi. Dan caci lah tangan. Caci tangan. Nyeri. Oh, caci, caci. Bantu mama tu. Kami beli laptop Arian tu otak paling tinggi. I5 cuman mereknya merek Indonesia, buatan Indonesia. Berapa kamu beli? 5 juta. Mama digen apa sembako? Apa? Lapis masuknya 2023 nah di itu kartunya teh. Kalau diperbarui lagi lo. Ini mana ini? Padahal namanya Dominic. Habis. Jadi tiket. Kami ini lo gaji-gajian nomor kuncit. Nah, nunggu ketapu. Jadi mangun lagi.